mawmikun, mawmikun. Fa'ula kalili fa'ula yaf'ulu fu'lan. Fa'ula yaf'ulu fa'lan. Fa'ula fa'alun ufu'la daf'ul maf'alun. Maf'alun zaman makan. Hasuna yasunu husnan wa masanan. Fa'ula hasanun usulla tasun masanun. Majnaban fahuwa junubun ujnub la tajnub majnabun majnabun syaju'a yasju'u syaja'atan wa masja'an fahuwa syuja'un usyu' la tasju' masja'un jabuna yajbunu jabanatan wa majbanan fahuwa jabanun ujbun la tajbun majmanun majbanun wajuha yaujuhu wajahatan wa maujihan fahuwa wajihun ujula taujuhu maujihun zaman makan ya muna ya imunu fahuwa maimunun umulataimun maimanun zaman makan qala ya tulutulan wa maqalan fahuwa tawilun tulatatun زمان مكان وقرى يوقر وقرا وموقرا وقور موقرون موقرون ومن جسان فهو نجاس Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkura wa tazkid wa naf'a wa al-intifa' wa al-ifadata wa al-istifadah wa al-hassa ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati nabiyyih
والدعاء إلى الهدى والدلال على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Tiap-tiap kali kita nak ngaji ilmu alat ni, kena niat dalam hati, wi Allah Ta'ala buka mata hati kita. Kita niat semata-mata, ya Allah ya Tuhan, aku niat belajar ilmu nahwu musarah masalah, supaya aku dapat guna benda ni untuk faham Quran, faham al-hadis, faham cakap-cakap ulama. Kalau kita niat lagu tu, pahala kita boleh dalam ilmu nahwu pun, walaupun dia ilmu bahasa, walaupun dia sungguh tak ada hubung kait dengan agama, tapi ada hubung juga melalui ni cara ni untuk nak faham Quran dan hadis ni. Maka kena niat ni molek lah, bukan kata semata-mata mengaji lepas sehari-sehari tu dah. Lebih lagi sorah, sorah ni penting sekali. Lepas tu kita duk ngapa mate kata wazir-wazir tu usaha ngapa ingat. Kerana benda ni akan jadi pedah bagi kita. Jangan buat main-main. Kadang-kadang bila-bila jamu duk ngapa tu kita tidur ya. Kita buat ulik tidur kita ya baru. Sain kawai guru duk baca, kita nyeruh. Ya tak boleh. Kena pakat-pakat ngapa. Pakat-pakat baca, pakat-pakat ngapa. Kata musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Sekarang ada wa bina'uhu, tak silap dia itu, lin musyarakati boh. Jalan lah. Kita kecek bak gapola ni tafa'ala. Al-babul khamisu, bermula bab yang kelima tu, situ dah. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Bab tu mauzunuhu taba'ada yataba'adu taba'udan wa'alamatuhu ayyakuna madihi ala khamsati ahrufin biziyadati ta'i fi awwalihi wal alifi bainal fa'i wal aini. Waktu baca dah. Lepas tu bab tafa'ala, kalau kita jumpa dalam bahasa Arab ni tafa'ala dalam kitab-kitab, bab ning-ning bahasa Arab ataupun ahli lughah hantarkan akan sirah ni, akan luazir ni untuk apa. Kata musannif rahimahullahu ta'ala wabina'uhu dan bermula bentuknya,
bentuk maknanya, makna bagi al-babil khamisi bermula bentuk ke, bentuk makna dia, bentuk makna bagi bab yang kelima ni ialah qabah lil musyarakati kainun ataupun maudhu'un lil musyarakati, dihantarkan akan dia akan bina dia tu lil musyarakati lid dilalati alal musyarakah, untuk menunjuk di atas berkongsi lil musyarakah, untuk berkongsi. Sining moleknya musyarakah bimakna at-tasyaruk, kerana musyarakah tu bina mufa'alah juga. Hak tu lepas dah masa Allah fa'ala dulu. Maka sini ha musyarakah bimakna at-tasyaruk. Tasyaruk ni berkongsi juga, tapi datang di atas wadhi tafa'ul. Kena kata lil musyarakati. Musyarakah ni kalau kita kira masdar daripada syarakah, musyarakah lid dilalati alal musyarakah, jadi hantarkan akan bab ni untuk menunjuk alal musyarakah, di atas berkongsi misuan ruam. Terhun suan, misuan ruam, ruam. Musyarakah dengan makna apa? Al-alal musyarakah ay alat tasyaruk at-tasyah. Makna apa tasyaruk? Berkongsi juga, tapi molek tasyaruk kerana atau ada tafa'ala dah. Dulu fa'ala bina'uhu lil musyarakah, molek ya bagi semakah musyarakah dengan musyarakah tu apa musyarakah dengan fa'ala tu wazatullah. Tapi bila bila alih kepada bab tafa'ala, ya gi kepada tasyaruk pula. Did dilalati alal musyarakati ay alat tasyaruki, berkongsi baina lisnai, di antara dua pihak, rawang song fang song fai. Tasyaruk baina lisnai, antara dua dua pihak. Berkongsi itu fi aslil fa'li, takluk pada tasyaruk. Berkongsi musyarak fi ya bang, berkongsi fi aslil fa'li pada asal bagi perbuatan, bagi fi'i. Pada asal perbuatan fi'i itu kena kepada gapo? Ha tu. Fi'i itu kena kepada gapo? Ya kongsi pada benda tu. Ma'a tasawihi mafi, tasawi ni masa Allah tasyaruk, tasawi tasyaruk ma'a tasawihi ma fihi padanya lid dilalati alat tasyaruki, untuk menunjuk di atas berkongsi, berkongsi suan misuan ruam dua kan, bersekutu, berkongsi, kongsi sekutu, baina listek antara dua pihak, berkongsi antara dua pihak, rawang songfai. Berkongsi itu pada aslil pledli, pada asal perbuatan. ในรากฐานเดิมของฟาเอนฟาเอนก็คือการกระทำเลยไปตัชารุกมาอัตซาวิฮิมาเซอร์โต bersama เออุลิกะดัวดัว
bersamaan oleh kedua-dua, oleh isnai, oleh dua pihak tu. Tasawi fihi fi aslil fa'li, berkongsi pada asal perbuatan serta bersamaan. Prom kanan dia kata tasawi, tautiamkan, taukan kong song fang nan naik kan katam dem. Dia sama, bukan kata berat lek mana-mana dak, sama-sama bersifat dengan asal perbuatan tu dulu. Kita nak misal. Ya kata dapat dah musyarakah bainal isnai. Kita tak terdedah dah bainal isnai ni antara dua pihak. Lepas tu fasaidan kia tagi. Misalnya takhasama, Zaidun wa Khalid. Apa makna tak khosoma? Asal pe'enya khosoma, khusum, masdar. Apa khosoma? Berbaloh, berkelahi, telok, buat weng. Berbaloh, berbantah. Dok baloh, Zaid baloh dengan Umar, Zaid baloh dengan Khalid, telah berbaloh bantah, berkelahi baloh oleh Zaid. Pia lagi, dia baloh sorang, baloh dengan angin. Ai tak apa ingin baloh, baloh pun dengan angin. Bila sebut tu baloh ada gu satu behok lagi. Zaid baloh. Patu piate wa Khalidun dan Khalid atau pada Zaid. Khalid pun bala. Telah berbala bantah oleh Zaid dan Khalid. Nak tanya, Zaid ni bala tak? Bala. Khalid, Khalid pun bala juga dengan Zaid. Kalau guna takhasama, guna takhasama, pehe kata Zaid pun bala dengan Khalid, Khalid pun kelahi dengan Zaid. Sama-sama tekan dua tu. Sama-sama tekan. Bukan kata Khalid duk dia, Zaid yang mau duk kata pong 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 pong. Hak tu tak boleh pakai tak khosoma. Kalau pakai kata kalau guna tak khosoma, pakai kata hai Zaid ni Allah. Wi berat-berat stay-stay. Khalid pun bukan main juga. Sama orang panggil. Sama tonyo. Dua tu. Gelegung-gelegung hak ni siku, hak ni letup. Hak tu tak khosoma. Kalau gitu tak khosoma, tak supo dengan khosoma. Khosoma ni pihak ya. Cuma bermusyarakah juga. Tapi geti satu pihak. Geti lagi mana? Berat marilik pihak ni. Pihak ni kalau kira-kira, ya masuk lekosi juga. Tapi dia tak ada top tu ke apa. Dia tak ada balas pun. Kalau tak khosoma ni pihak dua pihak selalu. Sama-sama. Sama-sama berkelahi. Kena kata ini, tak khosoma. Sama-sama berkelahi baloh. Sama-sama berkelahi. Nah, tu kena bukan sama-sama. Tang ko khat yeng kan. Tang khat yeng. Tang fai, tang telok. Ini tak khosoma. Gikut rupa tu. Kalau gitu khosoma ni apa ni asal bagi perbuatan, asal bagi khusum lah kita kata. Ikutlah asalnya khosoma ke khusum ke. Ikut kita, ikut hak tu di atas kilah. Maka kita kata tak khosoma ni reti kata tasyaraka baina Zaidin
wa Khalidin fi fil kusum. Ma'a tasawihima fi. Ni makna dia. Faham molek? Buka-buka kamu pak, kamu kata berkelahi. Kata kosoma berbaloh. Kita faham kata baloh, tapi tak erti maksud kandungnya dalam bahasa dalam wazir tafa'ala. Tak kosoma dengan kosoma, bila buka tengok lek kamu, kosoma pun berkelahi juga. Baloh juga. Supo ke dua ni? Tak supo. Dua ni sama-sama buat. Kalau kosoma je rupa ni pula. Kosoma. Zaidun Khalidan telah berkelahi oleh Zaid akan Khalid. Berkelahi oleh Zaid akan Khalid. Lek Khalid pun dia kena juga, dia piah juga, dia munggu Zaid mari berkelahi dengan dia. Tak ke Zaid duk kelahi dengan angin, kelahi dengan batu, duk kelahi dengan lengat dengan pokayu. Dak, ya Khalid pun ada kursi kak. Tapi lek Khalid tu dia-dia. Ya kawan tak ada apa. Lek Zaid tu mari dia cari buku. Wah, tu mung ni nak terjahat. Apa pula. Kawan dia-dia dia mahu dia cari buku. Ha, ni kalau rupa tu telah berkelahi oleh Zaid akan Khalid. Jadi bangsakan khusum tu kepada Zaid. Padahal Khalid pun dia satu pihak juga, dia kena juga. Moga kalau tak ada dia, tak jadi bernama kelahi lah. Ha, maka musyarakat antara dua ni tak supa. Hak ni tak syaruk bersama-sama. Ah, ni bersama-sama. Hak ni fang dia orang panggil. Zaid dia khat yang kap Khalid. Dia khat yang, khat yang kap Khalid. Jadi maknanya Zaid ya. Lek Khalid tu duduk dia. Tak ada kata apa. Kalau kita khosama Zaidun wa Khalidun, oh sama-sama, sama-sama berat tu. Faham tak baik? Tak supa. Kalau itu sini, tak khosama ini tak syaraka baina Zaidun wa Khalid fil khusum. Berkongsi lah antara Zaid dan Khalid, berkongsi pada berbantahan. Berkongsi serta bersamaan oleh keduanya Zaid dan Khalid, bersama padanya pada balah tu. Sama. Ingat kalau tafa'ala makna tu. Sebab itulah dalam misal hok musanne bawa mari tu tidak lepas daripada daripada kila. Ada orang tag. Dia kata taba'ada. Taba'ada Zaidun an. Dia kata. Lepas tu sengaja ulama kata kitab tu jadi salah jatuh nisbah kepada orang hok catat tu. Sebenarnya tabak ada Zaidun wa Amrun. Tu dia, depan tu. Habis itu. Apa tu dah? Ha, maka dia kata, bermula bentuknya, bentuk bagi, bagi bak yang kelima ni ialah, lin musyarakah, lit tasyaruk, baina lisnai, antara dua pihak. Berkongsi, fi aslil fa'li, pada asal perbuatan. Faham tak? Ni. Bukan duk ngaji sokmo ni. Mata bina kita tak ngaji lah. Lepas pada ni kita ngaji hak lain pula. Lepas tu bila pula nak tepuh takrih ataupun bina air bagi tafa'ala. Wallahu alam. Pak kalau tak usaha nak reti dalam tekan ni bila lagi nak reti? Dalam setahun, 4-5 tahun pula kena nak temu kitab nak sorah, ngaji. Lepas tu kita tepuh. Kalau kita ngaji kitab sorah lain pula, tapi nak mari tepuh tafa'alah pula bila? Lepas tu huraiyah di situ tu, dia kena kira mula. Kena kira. Jangan rasa, tak apa, tak kerti pun. Lah. Lepas tu tak ada kaca, tak ada usaha, tak boleh. Jangan nak ingat kata aku ni, boleh ya di ngaji hok ni ni, kali terakhir dah ni. Lepas pada ni boleh di tu yang tak ingat jidah kena. Wallahu alam. Kau lagu mana? Kena etikot kata.
Gapo. Sakut ngapo. Nampak senyap dah. Tu. Habis itu. Ha, kena kira, kena kira we support. Support dengan wa'ma. Hak Nabi suruh, Nabi kata, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Wa'malah untuk akhiratmu seperti nak mati esok. Kita nak mati esok, kita tahu kata kita nak mati esok, kita buat lagu mana? Malam ni tak tidur dah. Wa'ma, sekuat-kuat-ma. Awak sungguh-sungguh amalan kita. Kerana kita tahu kata esok kita nak mati. Maka mengaji pun kena ingat kata, ni mengaji kali terakhir juga ni. Tu mengaji kali terakhir, maka barulah ia terjahasi kesungguhan. Tu. Maka kata dia, berkongsi antara dua pihak. Fasa'idan. Fasa'idan. Maka naik ia. Maka yang naik iyo, asalnya lagu tu. Maka yang naik. Ni asal bahasa Arab. Terjemahan tu terjemahan asal. Bukan suruh terjemah tu ngajar. Pasal idan tu dalam bahasa Melayu lah ni terjemah gi. Maka apa? Maka apa dia kita kata fasal idan ni maknanya dan seterusnya ataupun kita kata maka lebih daripada atau lebih lagi. Ha, maka lebih lagi atau lebih lagi. Ha, itu bahasa Melayu kita. Atau lebih lagi. Dua pihak atau lebih lagi atau daripada 3 4 5. Maka sini fasaidan serupa dengan faaksara juga. Oh, i'rab dia. Wasa dulu ada lagi kelima ni eh. Eh, lepas lagi dalam mata kita. Fasaidan ni. Asalnya fasa idan fa ni orang panggil fa gapo so idan isim fa ni erok jadi apa so idan han erok jadi han patu sahib han dia mahzub takdir lagu mana demo takdir fa zahaba al adadu adadu di sini kena kepada adadu al istirak lah. Soidan. Eh, tak kena. Al-adadu adadun musyarik. Fazahaba adadu. Al-adadu tu kena kira. Adadul musyariki. Maka ha tu dia. Zahaba asalnya zahaba pergi. Maka pergilah. Maka naiklah. Zahaba ni maka meningkat. Pergi. Maka berjalan. Ha tu berjalan. La dadamnun. Ha tak asalnya zamnun. Zahaba berjalanlah oleh adadul musyarik. Berjalan oleh bilangan bagi orang yang berkongsi tu. Berjalan dah. Bilangan tu berjalan. Kecep berjalan. Berjalan maknawi ya. Maknanya kau berjalan. Kau berjalan lagi. Sebab kita tahu masa kau berjalan lagi semata tu. Bukan berjalan sungguh. Bukan ada kaki. Ya kecep bergerak lagi. Orang panggil berubah lagi. Maka fazahaba adadu. Maka maka berjalanlah oleh bilangan bagi orang yang berkongsi itu. Han keadaan bilangan tu. Soidan. Yang naik iyo iyo bilangan tu naik lagi naik daripada apa daripada dua so idan
minal lisnai. Ya moga nak boleh panggil adat dia kena sekuai-kuai dua. Kalau so tak panggil adat dulu lagi dah. Nak boleh panggil bilangnya tu ya kena dua dah. Asalnya gitu. Kalau itu fazahaba adadul musyariki so idan minal lisnai ni ila ila gapo? Daripada dua sampai kepada ila nak kata kena banyak banyak nak kata kena lah. Lepas dua tiga, kalau tiga empat pula lima ni ila gapo sini ila gapo ila ma ba'dahu ataupun ila ila salasatin wa arba'atin wa halum majarran gila ni pula petarik lagi lagi malah nak kata ila ma la nihayata lahu tu jadi sapa ke banyak doa. Wasa mustahil pula pada adat. Itu dia. Nampak tu dah. Kalau gitu so'idan tu erok jadi apa? Erok jadi han. Han. Mana sahib han? Adadu. Ni. Han pada tu. Ni bahasa Arab kecek lagu ni. Fasa'idan. Maka berjalanlah oleh bilangan orang yang berkongsi yang han keadaan bilangnya tu naik ia, meningkat ia. Hati kecek so'idan bahasa kita ke? Meningkat lah. Asal yang so'idan ni yang naik, yang meningkat ia. Dari sungkun. Sungkun. Tu kita kata. Sungkun. So'id min. Meningkat daripada dua pihak. Tak ni dua dah. Meningkat daripada dua ila salasatin kepada tiga pihak. Wa arba'atin dan empat pihak. Katakanlah. Wa halum majaran dan katakanlah. Halum majaran dan tarik lagi lah. Itu maksudnya gitulah. Kita ikhrab dah dalam. Dalam kita. Tufah. Lafah halum majaran ni. Dalam tufah tu saniyah. Ada huraidah. Ikhrab dah dulu. Okay, ingat-ingatlah. Habis itu kalau itu fa ni for gapo? Tu for harap atap atap jumlah atas jumlah orang panggil. Tu for tu harap atap atap kepada jumlah wa bina'uhu lil musyarakati tu atau kepada jumlah tu sendiri. Tu boleh juga bainal isnain tak ni tu. Habis itu. Nah, boleh. Kecek bahasa kita kalau kata so'idan ni apa? Maka antara dua pihak dan atas lagi. Dan atas lagi maknanya 2 3 4 bukan kata 2 saja. Tak serupa khosoma ni. Fa'ala ni. Fa'ala bina musyarakah dua pihak ya. Tidak ada pihak yang ketiga. Kalau fa'ala musyarakah bainal isnai ya, cuba perhati. Perhati hak dulu. Yang musyarakah bainal isnai antara dua pihak ya. Kalau fa'ala dua pihak ya, tidak ada pihak yang ketiga. Tapi kalau tak fa'ala ada tiga kata dia, sampuak, si puak ha puak. Sampai, si fai. Kalau fa'ala dua pihak saja. Tu. Tu orang panggil dalam bahasa Arab demo. Kita tak ada ngaji surah mana. Harap baca terjemahan ya. Kalau ngaji tafsir ke? Bukan tafsir, terjemahan.
Lepas tu tafsir tu bukan tafsir sungguh dah. Orang panggil kecek tu otak kepala. Ya moga je tak perhekat dah dulu lagi dah. Padahal tafsir ikut mananya. Sebab tu Imam Sayyuti dan segala a'immah lain berkata siapa yang tak reti nahu sarah ma'ani bayar-bayar ni haram tafsir Quran. Haram. Nak mengajar ilmu tafsir pun haram. Ha, kerana akan membawa kepada berdosa, berdusta atas Allah Ta'ala pula. Dia menaruh atas Tuhan. Ya Tuhan bukan nak kot tu. Kita ikut say. Sebab tu tak boleh. Tu. Yang main-main lagu tu. Okay. Ni boleh tafsir, tafsir, tafsir. Bukan tafsir. Baca terjemah. Terjemah yang betul. Ambil terjemah mari kecek-kecek. Lepas tu tu otak lah. Oh, orang kata gini. Sebab tu duduk selera habis. Orang tu pahal kot tu. Orang ni pahal kot ni. Tak ada kira tu Al-Quran. Tak ada kira tu ulama hak tafsir. Ulama hak berilmu tu dah. Ya go. Sebab tu kalau tak reti sorah lebih kurang yang ada kecek besar. Sebab tafsir Quran tu. Ya tak boleh. Takut nak membawa kepada dusta di atas Nabi, dusta di atas Allah Ta'ala. Takut man fassara al-Quran Nabi ra'yi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Oh, Nabi kata, siapa pergi tafsir Quran dengan otak kepala dia, cedek tempat neraka lah. Boleh-boleh. Ha, tu boleh cong lah. Boleh booking tiket untuk pergi neraka boleh-boleh. Ha, Nabi kata. Kalau gitu berat je lah. Habis itu... Haa tu. Ayah God eh. Ni masa duk ponok tak mengaji. Winama kata duk ponok je. Celuk kata duk ponok dala. Duk mana dek duk dala. Lepas tu ha, boleh ngajar dah. Ha, boleh huda-huda. Boleh ceramah dah. Boleh huda-huda. Oh. Lepung, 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 lepung. Waktu bi ayat Quran seayat. Waktu bi hadis sehadis. Pong, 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 pong. Oh ya hadis dah. Duk ngapain ngaji mana dek? Ponok dala. Orang yang cek perakwak tengok, duk nyeroh je. Duk mengaji. Kenapa eh? Haa, tu jangan main. Haa, tu dia. Man asyraqa, man asyraqat bidayatuhu. Haa. Asyraqat nihayatuhu. Siap barang siapa yang bersinar. Asyraqat ni yang bersinar dan dan bercahaya oleh bidayatuhu, oleh permulaan dia. Kalau dia mula, dia tu mula dengan molek dah. Duk ponok hari tu mengaji kuat, dapat ilmu, mengaji reti, ngaji sungguh, hasil mujahadah dia, hasil barakah ilmu dia. Asyraqat nihayatuhu, di hujung jatuh pun akan bercahaya juga. Kalau sinar di humi, hujung akan bersinar juga. Kalau gelap di humi dah, nanti tengok di hujung pun juga gelap. Walau celah-celah tu nampak bersinar, tapi hujung akan gelap juga. Kerana di humi dia gelap dah. Tapi tu tak boleh kira, kita kena mengaji. Kau muda-muda ni dia mahu kata, hei nah, hei boleh duk ponok berapa tahun dah? 2 tahun. Hei mahu ngajar kau lah. Boleh dah. Buat pimpin-pimpin budak kelas 2, kelas 3 kolu amma nak ngaji lagi. Hei ngajar kelas 2, kelas 3 adik. Boleh geti dah ke anak orang Jermiah. Boleh huda-huda. Mahu ngajar nak wi sebulan sikit-sikit-sikit. Hei satu hisah tak pada. Oh. Dan seminggu tu dua madah apa dah. Oh. Belah-belah duk ngaji ponok ada ulai mari. Kita pun nampak, nampak kita pun ngajar. Akhir-akhir kau sibuk hok nu. Dia mengajar sekolah, dia bukan kata sekolah ngajar. Dia banyak kara lagi. Kena buat prakmen, kena buat aduh, banyak kara lagi weh be. Pak kau tunggu budak, kena pergi senamo. Tunggu budak, kena buat prakmen pun kan real lagi. Bukan satu perkara, 2, 4, 5 ni. Apa masa kita duk mengaji mula-mula nak mula ni? Akhirnya pakai dengan benda tu. Habis. Bukan tak saya tolong, kau dulu. Faham tak?
Hei, mangannya tadika tak ada orang cikgu ni. Nah. Nah, bidik tak ada cikgu tadika ni. Cikgu bini be dah. Tinggal mu sorang. Nampaknya ada harap pai sikit. Mari, ya tadika. Kita pun apa? Oh, payah apa bak lebar tawau tu nya. Tak ada payah apa ni. Kita pun tertipu dengan keadaan itu. Gitu buju. Pak bukan kata. Ah, maka waktu email kata, "Hai mengaji ngaji klik satu hak." Tu gi ngaji ah. Ha, mula-mula. Hai bukan sekadar ngaji tadi ka wei. Kena peksa budak. Kena kerusuh budak lagi. Dia mana nak peksa sekolah. Nak mana peksa lagi sekolah ni tahun lepas tadika kena kira lagi. Tadika nak buat. Alah, bukan sekarang. Saya tahulah. Berarti kita yang sibuk dengan benda tu, yang tertarik dengan benda tu. Masa ni tupu dulu. Tupu dulu. Masa kita puluhan ni sampai ke 30 ni, celah ni molatnya tupu ke ilmu. Lepas tu 30 tu, hak tu nak bining lah. Ah, bila bining 30 tu kak, kalau wasa zok dengan ilmu lagi, dia ngaji, tok-tok-tok lagi. Kalau wasa tak zok dah, dia pakai kerja tu. Tapi masa ni kita ngaji dulu, 30. Aduh dia. Mudah-mudahan tak ada lah Tok Akidalanya. Lepung-lepung-lepung lek luar. Lepas tu ngaku kata Tok Akidala. Tok Si, mudah-mudahan tak ada. Noknya hasil kejayaan di sini. Lepas tu klik bimbing masyarakat di rumah. Tok Si, Tok Si lagu tu. InsyaAllah. Ada. Ngaji sungguh dulu. Supaya mudah lagi. Alah. Tu angin nampak dia mahu mengajar nak atik. Tak ada ayah pakai jubah tu. Tak ada ayah. Kat subel tak ada ayah. Orang nak cari. Kita klik Azhar pun. Nak pakai piyuk Azhar tu tak gamuk nak pakai. Wasa tak badai dengan benda atas pala. Wasa orang nak pakai piyuk merah tu. You kena. Buat syekh ni 30 juzuk lah dada tu mesti dah. Kro'e. Syekh. Lepas tu segala ulum syar'iyah. Allah makun wal mangkun. Kena reti. Lepas tu bukan kita lagi nak hidup bakal waktu. Tu. Habis itu. Kenapa nak? Nak kata tadi kan lah ni. Dia mahu duk mari hubung kan? Tadika kau dulu. Bukan tak saya tolong tu imam minta orang sungguh umur duk mengaji. Dan umur ni bukan sekolah di muda tadika. Umur ni nak buat lebih pada ni lagi. Ha, kena tak gitu. Orang tua satu macam. Orang tua ni belak dia lah. Biar kecek sore dia ni. Hai badai dah ngaji pun banyak-banyaknya. Kau dah bining. Kau dah boleh ajak nak bining ke badai dah. Orang tua ni dia tak nampak. Belak dia dia kecek sore. Tak apa ya meh. Ha. Kau dah nak bining mari duit. Ngepek-ngepek hala duit. Anak pergi ngaji ni. Ya anak dia dah. Ha, belak dia lah tu. Tak sabar kira apa lagi. Kalau dia kecek pun belak dia. Ah tu dia. Kata musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi. Maka yang lebih lagi daripada isnai min apa dia min isnaini ila salasatin wa ra wa arba'atin wa halum majran. Tarik gi lagi. Maknanya ataupun gini tak boleh. Tu dia. Gini tak apa. Takut ada wahlum majarran ni payah pula. Mina al-isnaini ila salasatin wa ma fauqaha. Halum majarran dia mahu pening-pening hati tu pula.
ada dah terasa dah. Clean. Sanjian terasa. Ila salah satin wa ma fauqaha, dan barang yang atas daripadanya daripada tiga. Apa juga. Pakai hok ni sini. Ah, tak kena duk halum majaran dah. Nah. Kalau gitu dia kata bina area daripada tiga kepada atas lagi. Jadi bermusyarakah juga, berkongsi antara dua tu. Dan dan naik lagi daripada daripada dua. Wa bina'uhu lil musyarakati bainal isnaini fasaidan. Ha. Patu je nak misal lah tu. Misal dua, misal hak saidan, tiga ke atas. Misalul musyarakati bainal isnaini nahwu taba'ada Zaidun an Amrin. Ha, tengok cecek. Bermula misal bagi musyarakah. Dia bukan misal musyarakah, bina, misal bagi bakning yang bina dia lil musyarakah. Bukan nak misal di musyarakah tu. Misalun musyarakati, bermula misal, contoh bagi al musyarakah, bagi berkongsi. Bermula misal bagi berkongsi. Berkongsi takluk pada musyarakah. Bainal isnaini, berkongsi di antara dua pihak. Nak misal we nampak dulu, kongsi dua pihak lagu mana. Tu yang kongkan in suan ruam. Mi suan ruam rawang song fai deh, song fang song fai. Situ bukan nak misal musyarakah, misal bagi bak ni. Wa bi wa misal misalun muta'addi. Ya kena kata kena. Misalul musyarakati ai. Misalul babil khamisi. Alladhi kana bina'uhu. Lin tasyaruki. Misalul musyarakah, musyarakah bimakna tasyaruk. Dah ada masalah bab yang kelima ni. Baina alisnain. Tuh. Bermula misal bagi bab yang kelima. Nak misal bagi bab yang kelima. Bab yang kelima mana? Sifat pada al-bab. Bab yang kelima alladhi kana bina'uhu. Bab yang kelima yang adalah bentuk maknanya, makna bagi bab kelima tu maudu'an litasyaruk. Bersepak dipakai untuk berkongsi. Nak ayat kata misal bagi bab yang kelima, bab tafa'ala, hok bina dia untuk berkongsi. Berkongsi bainal isnaini, berkongsi antara dua pihak. Jadi kalau kita kira lil musyarakah ni mati atas bina ni dah kena. Dia sebenarnya dia bukan mati di atas bina ni lagi. Ada bina yang lain daripada tasyaruk lagi. Cuma hok ni iktibar ghalib. Wa bina ulil musyarakati ai ghaliban jo. Ghaliban jo. Adapun hok menyalahi ghalib tu kena cari semulalah dalam kitab-kitab yang lain lagi. Ha, ya ada juga bukan bina untuk musyarakah semata. Ha, tu. Habis itu, misal bagi bab ni ni, ha dia kata kena. Bainal isnaini nahwu, nahwu khabar bagi misalu. Misalu tu mubtada, misalu mudhaf an musyarakati mudhaf ilai. Baina takluk kepada musyarakah, baina tu mudhaf al isnaini mudhaf ilai. Khabar tu isnaini tu khabar dengan ya kerana isi tasnya. Lepas tu bukan isi tasnya dah mulhaq isi tasnya. Lepas tu nahwu, nahwu tu khabar bagi misalu. Ah, habis itu mulhaq dia bukan isi tasnya semua. Habis itu
Bermula misa bagi bab yang kelima yang adalah bina idea tu dihantar untuk musyarakat antara dua pihak tu ialah nahu. Nahu qaulikah. Seperti perkataan engkau nahu mudhaf taba'ada tu jumlah tu qasad lafa jadi mudhafun ilai. Idhafat nahu kepada jumlah taba'ada min idhafatin apa dia maktub ilal maktuf alai. Ha gitu. Maksudnya taba'ada Zaidun wa nahuhu ila akhiri. Habis, tak ada apa tu dah. Misalnya seumpama kata engkau nahu qaulika taba'ada Zaidun an amrin. Taba'ada Zaidun an amrin. Ya an amrin tu kena tulis situ. Az-zahid, ha kena kata gitu. Taba'ada Zaidun an an ni cuba boleh tak ada ni. Walaupun ba'udaan pun tapi bila pergi kepada taba'ada dia tak kena guna an dah. Kerana dia bina musyarakah. Dia kena ada dua pihak. Kalau kita kata taba'ada Zaidun nampak Zaid di fa'il ya. Ah tu. Kalau guna an amrin tak nampak kata amrin tu jadi berkosi. Tak nampak kata amrin tu berkosi antara dua pihak tu. Taba'ada Zaidun an amrin. Kena buat gini dulu bentuk an tu. Az-zahiru taba'ada Zaidun wa amrun. Az-zahiru taba'ada Zaidun wa amrun li'anna fa'ila al-muta'addi ila maf'ulin wahidin iza intaqala ila tafa'ala yakunu laziman. Ini kaedah dia. Wattasyaruk baina al-isnaini yakunu bitasawihima fi aslil fa'li. Habis itu. Itu dia. Tak tulis dah ni ni. Pakai kita tengok orang yang tulis-tulis tu lah. Itu. Maka kata dia az-zahid, kita kata ini az-zahid bermula yang zahir. Az-zahid bermula yang nyata daripada ibarat tu hak zahirnya bermula yang az-zahir ai indi di sisi aku ataupun di sisi semua ulama yang buat syarah ataupun ulama yang mengajar kitab matan ni. Az-zahir bermula orang bermula yang zahir, benda yang zahir di sisiku ialah taba'ada Zaidun wa Amrun. Taba'ada Zaidun wa Amrun. Moleknya taba'ada Zaidun wa Amrun. Tak kena ada an. Tu. Jangan ada an. Taba ada makna gaboh. Taba ada. Asalnya ba'uda. Apa ba'uda? Jauh. Kelai. Hang kelai. Kalau taba ada. Kalau ba ada. Mana apa? Menjauhi. Berjauhi. Berjauhi.
ba'ada Zaidun Amran. Berjauhi oleh Zaid akan Umar. Zaid ni kau becek daripada Umar dah. Aku tak sedut dengan muda Umar. Yuk aku pergi dah. Maka Zaid ni berjauhi akan Umar. Kalau taba'ada, berjauh-jauhan. Getih tak berjauh-jauhan. Berjauh-jauh. Lek ni pun jauh, lek ni pun jauh. Kau berjauh-jauh. Kalau bah ada, oh ha, kita kata kelai, oh ha. Kalau tabah ada, tabah ada, kena katakan oh, siya katakan oh, kalau tabah ada. Tangko, ha, kena kata tangko, tangko yek. Jai, tangko hangkan, tangko jek tua, tangko. Ayo kena ada tangko tu mari. Winapok bersama eh antara dua dua behok. Kalau begitu, kena katakan oh, sini. Kena kata az-zahiru taba'ada Zaidun wa Amrun. Sebab apa kata zahir lagu tu? Ilak, kita buat ilak lah. Kita buat ilak lah. Kenapa yang dikira-kira zahir lagu tu? Li'anna. Wah, itu. Kita tulis dah saat ni, kan? Li'anna fa'ila an muta'addi. Kerana bahawasanya pa'e bagi pe'e muta'addi. Pa'e bagi pe'e muta'addi. Pe'e ni pe'e muta'addi. Supaya kita kata nasara pe'e muta'addi. Pa'e dia fa'ilun nasirun dah. Ataupun nasara Zaidun Amran. Nasara tu pe'e muta'addi. Zaidun tu pa'e bagi nasara. Pe'e bagi pe'e muta'addi tu. Karena bahawasanya pa'e bagi pe'e muta'addi. Muta'addi tu ila maf'ulin wahidin. Kepada maf'ul yang satu. Pe'e muta'addi ni ada juga. Pe'e muta'addi yang muta'addi satu maf'ul. Pe'e muta'addi dua maf'ul. Ya ada pula cara muta'addi dia. Maka pa'e bagi pa'e muta'addi kepada satu maf'ul itu. Supaya kita kata apa? Ba'ada ha, ikutlah apa-apa pa'e muta'addi. Pa'e muta'addi hok gi kepada satu maf'ul tu. Izang taqala khobakna. Apabila berpindahlah Ia pa'e. Kalau tak kena. Apabila Tak kena. Tak kena. Bukan fa'ila. Fa'ala. Allahu Akbar. Kita sedih. Dobek makin tu eh. Li'anna fa'ala. Allahumma salli ala Muhammad. Bukan fa'e. Tak kena situ. Sebab apa? Sebab kalau kita fa'e, betul jawab tu salah. Li'anna fa'ala. Kerana bahawasanya wazir fa'ala. Allahumma salli ala Muhammad. Ni mengaji Allah. Kita tengok dobek ulama dulu-dulu. Ada seorang tok guru. Kita tengok dobek dia yang ngaji pada Mekah tu. Kita Syekh Abdul Salam tu. Dalai tu. Tak suka kata nak maksud lagu tu. Allah. Tak suka, kita pening. Tapi ia pun dobek. Ia mengatakan, li'anna amral batini zahir. Teh kecari, tak mengadi. Li'anna amral batini zahir. Apa? Ia kata, kerana bahawasa suruhan bagi Tuhan yang bernama Al-Batin. Az-Zahir, suruhan yang Zahir. Az-Zahir, sifat bagi Amr.
pening sampai kemat. Sebab tu berguru ni satu benda yang besar untuk kita nak pergi cakap pergi ulama. Untuk cakap kerana bahasanya pekerjaan bagi yang ada kitab muka apa tak ingat. Tapi hok ni mudah je kita ya saja jadi kelecoh. Kali anna fa'ila kana bawasanya wazifa ala fa'ila pula. Li anna fa'ala an mutaaddiyah kalau gitu. Kana bawasanya wazifa ala yang mutaaddi iyo iyo wazifa ala mutaaddi kepada maf'ul yang satu. Wazan fa'ala yang mutaaddi iyo kepada satu maf'ul itu. Izang taqala apabila berpindah iyo ha baru kena. Berpindah ia ia wazan fa'ala itu berpindah ila tafa'ala berpindah kepada tafa'ala pula. Asalnya fa'ala muta'addi satu maf'ul bila berpindah daripada fa'ala kepada tafa'ala yakunu laziman. Nasaya adalah ia ha ia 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 tafa'ala tu pula ha? Atau nanti adalah ia ia bina'u al-bina'u tu laziman lazim iyo ha iyo bina tu lazim jadi kena kepada lazim pula. Kalau itu taba ada sekarang ni pe lazim ke mutaaddi lazim bukan mutaaddi. Maka kalau kita nak kata an pun tak sedap kerana an tu letak dia pula nampak rupanya. Maka sini sini tidak ada dah mutaaddi hanya pakai lazim. Ha tu dah reti tu alhamdulillah tak reti pun tak apalah bakal lepas hak tu tu. Watasyaruka hok ninggi lagi kepada atop kepada fa'ala. Dan bahawaso bermusyarakat berkongsi bainal isnai antara dua pihak itu. Yakunu hasilah iyo iyo tasyaruk hasil bitasawihima dengan sebab bersamaan kedua-dua kedua-dua pihak tu bersama eh fi aslil fa'li pada asal perbuatan. Ya kena bersama eh. Kalau rupa taba ada Zaidul an Amri nampak tak sama. Kalau kita bagi atah lagu ni bersamalah dah kerana wa tuli itlaq li mutlaqil jam'i. Tu. Tak apa. Ni lana ni meh dak? Eh? Gena. Gena-gena. Sikit-sikit gitu je. Hello. Belahnya seit mafrau. Tu. Hok tak faham betul mana ni? Tu mana? Betul dah baik. Dah baik tak ada no. Allah. Ha. Boleh dah tu nak ni dah. Lagi tanya orang. Okay. Lagi tanya pokok-pokok tulis tu. Tanya berong boleh. Berong dek tak? Deh. Berong tulis, tubik tulis tak boleh tak? Boleh tak apa-apa? Amma nak rayak, berong tulis. Ha? Tulis lebih adik-adik. Berong tak boleh? Boleh juga. Mari kali. Ad-dalu alal khair ka fa'ilihi. Ha? Tu, mula. tu, ha? Tak apa, tak kena tu lupa kabeki. Ha? Cepat sikit. Bismillah. Tak apa. Yang ingat buat sabar atas kebaikan. Niat gitu ya, ya Allah. Bukan nak tunjuk-tunjuk ke panai. Ya gitu. Tak apa tak kena buat tu baik. Kali nak rayak. Lepas tu baik dia matulih. Haa tu. Sini apa ha? Az-Zahir. Haa ini. Tak apa ha? Az-Zahir. Tak apa yang hudah je bukan masalah. Yang masalahnya huruf tu nyata huruf je. Tu dia. Zoh ke gapo? Zahid patu? Az-Zahiru taba'ada Zaidun wa Amrun.
Ah, apa ada. Bebek eh pula tolong. Bebek eh. Begono, begonyo dekat ramai yo naliski. Ha, mai mai bebek eh. Bebek. Halo, halo. Beh tu beh. Ha, tak leh tak leh. Yo kena kena pakai maso. Lama kelama eh tak payo beso. Ah, tu. Az-zahir tabaada. Baik yalah sikit. Tambah anda. Begunya boleh tapi yang naling je. Kolos mata boleh. Tambah ada Zaidun. Tambah ada Zaidun wa Amrun. Tu. Lianna. Fa'ila. Fa'ala. Fa'ala kena dah. Fa'ala. Duk fa'ila lagi. Al-Mut'addiyah. Wak sifat dia ni tak apa. Tulis wak nama yang dia sifat. Kita kau hubung. Ila. Mailik ni. Apa ila ni pula? Maf'ulin wahidin. Maf'ul for izang taqala in taqala ila tafa'ala. Yakunu laziman. Yakunu laziman. Berbarui lagi. Ah, tahu. Wattasyaruka wa attasyaruk wa alil ladu baina alisnaini fi hadzal bab. Molek nyambung lagi fi hadzal bab. Molek ada hak ni yakunu tak apa bawah ni pula. Yakunu bitasawihima bi. Saat ni baik tulis apa? Bitasawihima. Hak tu pun tu. Hak tu ma'a tasawi. Hak ni kita bakal bitasawihima fi aslil fa'li. Habis. Alfa terima kasih bagong senyum. Ah tu tulis ni kena belajar juga. Satunya belajar we kena, yang kedua belajar we molek. Tulis ni dua ya. Belajar tulis we kena, belajar tulis molek. Dua ni deh. Depan nak. We kena ni kena dengan kaedah. Bukan kaedah tulis eh. Kaedah nahwu suara. Bukan kena kaedah tulis. Kalau kaedah tulis tak kena lagi kita sampai bila. You kena ngaji suku cara qad dia. Patu we molek, molek, molek koda-koda kita. Bukan molek, molek tunggu ahli kok nu, kok nu kita bayar, kok kena mengaji, kena mengaji. Habis itu, hatu oh tu, apa tu dah?
tu dia. Jangan sekadar tulis-tulis, kena we kena. Kerana masalahnya bila kita nak baca kat orang pula, kita nak royak hak salah tu ke orang. Kita akan bawa hak tu pula lagi. Anak orang kita pun ha, lagi. Kita kena kena dulu di kita untuk nak royak kepada orang lain pula. Ah, habis itu. Ha tu kek dah dia. Kerana bahawasanya wazan fa'ala. Ha, ni sebab tu, ni ilat kita buat untuk nak bekikan misal tu. Taba'ada Zaidun wa Amrun. Ha, gitu. Tengok bawah je ada dah orang kitab hak lah ni. Kitab hak yang dulu. Tapi orang hak pin ni tak ada tulis. Hak tu salah juga tu. Kira-kira mari kena beki juga. Bila pin baru ya kena wak jaga air di tepi kata. Al-misalu fi aksarin nusakhi. Ada tak bawah tu? Nah. Al-misalu bermula misal. Fi aksarin nusakhi. Pada kebanyakan daripada segala nuskah-nuskah. Nusakhi, nusakhi matni. Hazan matni lah. Nuskah bagi ini matan ni. Misal pada kebanyakan nuskah matan ni. Taba'ada Zaidun wa Amrun. Iyalah. Taba'ada Zaidun wa Amrun. Bukan taba'ada Zaidun an Amrin dah. Kebanyakannya taba'ada Zaidun wa Amrun. Wahuwa. Dan bermula ia al-misalu fi aksarin nusak ni. Aqrabu. Terlebih hampir ia ay ila sawab kepada yang betul. Lebih hampir. Lebih dekat kepada yang kena. Orang panggil akrab. Nak kata as-sawab lalu pun, yang panggil perak juga. Haa, sikit-sikit. Haa, takut ada wajah-wajah demo lagi. Wa aqrabu ila sawab. Haa, tu. Wa wujida fi nuskhati syarhi. Dan didapati pada nuskah bagi syarah. Syarah bagi matan bina ni. Wa emonyo apa dia? Talkhis. Talkhisul asas ke agapa ke? Didapati, dijumpa pada nuskah bagi syarah iaitu talkhis. Taba'ada Zaidun Amran. Wahuwa khata'un. Hak ni salah lalu dah. Didapati pada nuskah bagi syarah. Dapat ke apa? Naik pa'in. Didapati akan taba'ada Zaidun Amran. Jumpa juga. Ada juga nuskah. Hak waktu baik. Taba'ada Zaidun Amran. Hak ni kat mana? Wahuwa. Dan iaitu ma wujidah tu. Khata'un ialah salah. Salah, hak tu salah teruk. Kalau tabah ada Zaidun an Amrin tu ada jalan-jalan lagi. Nampak boleh duk kira-kira korek lagi. Tapi kalau tabah ada Zaidun Amran, pakai salah teruk, dia kata. Hak ni, pihak orang yang tahkik lah leh. Ada tak kitab tu? Bawah. Leh, ada. Dia kena pergi dan skor tu katik weh. Lelah kita pergi kitab hak besar tu, untuk dobek tu, kita kena pergi mate hak nuskah besar tu. Tu dia. Nampak tu dah. Tak apa lu kita baik kita. Kena tabah ada Zaidun wa Amrun berjauh-jauhan oleh Zaid dan Amrun dan Amar. Zaid dan Amar tu pakat jauh. Yo gini. Kalau tabah ada gini. Zaid dengan Umar berjumpa. Zaid dengan Ahmad berjumpa. Berjumpa dua ni. Zaid kata, hey, pada, gi, kawan pun ada kerja. Ahmad pun, hey, kawan pun ada kerja. Kawan ada kerja, kawan ada kerja. Tak apa, assalamualaikum. Salam. Jangan ni gi kot ni. Tu taba'ada. Taba'ada Zaid Ahmad gi kot ni. Kalau ba'ada gini. Ba'ada Zaidun Amran. Berjauhlah oleh Zaid kan Umar. Ya gini. Ni Umar duduk rumah dia. Zaid mari cari. Assalamualaikum. Apa khabar weh? Oh. Hei, nak hutan duit ke? Oh, pulak dah. Umar kata. Buat apa? RM10,000 ni? Ah, ini. Tak apalah, minggu dah bayar. Masuk-masuk-masuk, bagi duit. We do hello duit kepada Zaid. Bila cukup RM10,000. Orang tak apa? Dah? Jadi, pihak Zaid ni jalan tu baik. Maka, dalam keadaan tu, Zaid ni, ia jauh daripada Umar dah. Pada dengan sendiri, Umar pun
kau jauh daripada Zaid juga. Moga Zaid cak pai leo. Dia pun kau jauh daripada Zaid. Tapi hasil musyarakah juga dua ni. Kalau tak ada dua tak boleh panggil jauh. Dia pergi jalan sore dia. Tapi bila ada dua barulah panggil jauh. Tapi panggil jauh tu dinisbahkan jauh tu kepada Zaid sebab dialah hok kio-kio hok buat wak wijaunya. Mula wak jauhnya. Padahal Umar ni pun jauh juga, kau jauh daripada Zaid juga. Ha rupa tu. Kalau bang ada rupa ni. Lek Umar ni nampak dok dia, lek Zaid yo, kau berjalan tu baik jauh gi. Tapi kalau tabak ada, ya rupa ni. Tu sama-sama buat. Sama-sama buat. Kalau kita tabak ada Zaidun wa Amrun, kita nampak. Nampak gini. Kalau ba'ada Zaidun Amrun, nampak rupa. Gini rupa tu. Nampak tu dah. Kalau khosoma, khosoma Zaidun Amrun, atau khosoma Zaidun Qalian, nampak Zaid mari duduk. Mung ni kalau gong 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 lek Zaid yang mari lepung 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 Khalid dia gong lepung lepung nampak berkelahi juga tapi timur daripada pihak Zaid ni pong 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 pong. Tapi kalau tak khosoma Zaidun wa Khalidun lagu mana mung ni gong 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 guna yang molek. Dalam bahasa Arab pun ada perbezaan dia antara cakap pe. Maka dalam Quran pun kalau Allah Taala sebut lagu ni maksud gini, akan nampak rupa ni. Tu dia. Tu wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw. Allah Taala kata. Wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Apa asal wasa-wasa ni berwasiat? Tawasa berpakat-pakat wasiat. Berpakat-pakat wasiat, mengwasiat ke aku, pesan ke aku, mengajar aku, ku ngajar mung pakat-pakat nasihat, pakat-pakat wasiat. Lek mung buat, lek ku pun buat. Pakat-pakat gitu. Bukan lek ni dengar ya, hok ni mau hidup wasiat. Semayah dek lah. Semaya tak lah. Lek kita lek dengan ho, ho, ho. Bukan kau dah tu. Lek kita pun, ho, alhamdulillah. Lepas tu, mumpun kena ngaji tak lah. Itu gitu. Mumpun kena ngaji tak lah. Mumpun saya ku semaya, aku pun nak semaya. Tapi mumpun kena ngaji tak lah. Pakat-pakat wasiat lagu tu. Tawasaw bilhaq wa tawasaw bisab. Tu. Habis itu. Habis. Nampak tu dah. Rupa tu lah. Kalau gitu kata dia wa misalun musyarakati. Pada dulu Allah sikit esak ulak dah. Misal musyarakah fasa'idan nahu tasalahal qawmu. Hak ni bukan dua pihak dah. Dia ramah. Dia ramah. Habis kat tu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada soalan lagi ke? Benik pahal tak? Benik pahal-pahal tak? Mana? Nahu taba'ada. Ida pak gapo hena. Biar derah kit apa? Ya demo sign ni. Apa ni dapat apa? Nahwu taba'ada. Nahwu tu jadi mudhaf. Dia i'rab jadi khabar bagi misal. Misal tu mubtada, nahwu tu khabar. Nahwu tu jadi mudhaf. Apa tu mana mudhafu ilai? Qasat lafa taba'ada Zaidun wa Amrun jumlah tulah jadi khabar. Oh jadi mudhafu ilai bagi nahwu. Apa tu berlaku mudhaf idafah. Nahwu mudhaf taba'ada tu mudhafu ilai. Lepas tu idafak gapo? Banyak tanya. Idafak maktub kepada maktufin alai. Idafak maktub kepada maktufu alai. Apa maksud? Nahwu tu kira-kira pada maknanya dia maktub.
Dan tabah ada Zaidun tu di segi makna dia, ia maktuf alai, berlaku atop di situ. Asal lagu mana kalau kita kira tarkib dia dikena malak? Padahal ni pun kena dah. Tapi tarkib, kalau tarkib rupa atop dia buat lagu mana? Nah, Miknahu mahu itak lagu mana? Tabah ada Zaidun kan. Ha? Kali lagi-lagi. Jadi misalun musyarakati bainal isnaini taba'ada Zaidun wa Amrun lah, betul? Wa nahwuhu. Ha, gitu asalnya. Panah dah weh. Aish. Ha, tak boleh ngaji tadika lagi, tak boleh ngaji tadika lagi. Ngaji dulu pun nak ilmu. Qalu. Misalnya ialah, misal bagi musyarakat ialah tabah ada Zaidun wa Amrun. Bukan waktu saja. Wa nahu dan umpamanya, umpama tabah ada kala khosoma taqoroba. Kalau taqoroba gigok ni ni. Taqoroba ni berhampir-hampiran. Ha ni pakat-pakat masuk dekat. Taqoroba, taqoroba lagi. Taqoroba Zaidun wa Khalid. Taqoroba. Kalau tabah ada, kalau taqoroba, kalau qoroba, gitu. Nampak tu dah? Habis itu. Taqoroba, ya no? Yo, boleh. Mana? Ya tak ada tasawi, cuma berkosi juga. Tasyaruk bagi lil musyarakati pi aslil fa'li. Pi aslil fa'li juga dulu. Ha dah. Bunuh gimari. Bunuh gimari. Tetapi yo gimene zai. Jo berat zai juga sebab akhirnya Umar tu mati, Zaid tu hidup. Yo peng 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 peng. Sama benda. Kalau kira sungguh nampak bersama, tapi tak sama. Yo berat Zaid. Akhirnya Zaid dikira geram. Umar mati. Umar mati dengan sebab pembunuhan tu. Kira sungguh Zaid dan Umar ni sama-sama perai balah, perai. Perang ni je dua pihak dah. Tapi ia menelik Zaid tu sebab tu ia dibangsakan. Dibangsakan Qatala tu kepada Zaid. Oh, ia dipakai. Ia ambil Zaid tak pakai. Dan tak Ammar pun ia dipakai. Oh, padahal Ammar pun ia dipakai juga pada makna. Kira-kira tak sama. Nampak rupa sama. Tapi tak sama. Ia berat Zaid. Dah tak tu dah? Tu. Dan boleh nampak kata, boleh pihak kata, Umar duk cara dia, dia tak ada korset ke Zaid. Zaid ni mari karu. Mari cara Allah. Mu tubik rumah, mari. Ngocoh aku, mari, mari. Umar pun tubik mari, hok ni buat tubik bedi. Hok ni pun buat tubik bedi nak balas kot. Main, dia hok ni dulu. Nah tu kalau kau tak lah. Tu, rupa tu. Nampak tu dah. Habis. Ah, kira malak. Tak sama juga. Cuba kira tak sama. Tak sama kat mana? Yo berat sebelah dah. Sama ni maknanya sama-sama bekerja buat. Dan di bangsa bersama tu sampai bila-bila. Hak ni dah, hak ni tak sama juga. Kalau qatala Zaidun Amran, qatala Zaidun Amran, nampak yo perai balah. Berperai, berbunuh-bunuh eh. Tapi ia berat lik Zaid tu. Ia berat lik Zaid. Dia tak nampak rupa kata Ahmad ni cari buku dah. Kih balah tu. Mari lik Zaid betul. Tapi dia mahu nak berdek. Kawai pun nak berdek tak lah. Sebab dia pun kantor lah ni. Tapi pun dari dia mahu dulu. Tu dia. Tak payah mahu tu. Kira malak pula. Habis itu, sekat tu dulu. Kemudian kata
wa misalu al-musyarakah fasaidan. Kecek fasaidan pula. Nawuta salahal kaumu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'amalin la yurfa' wa du'a'in la yustajab wa nas'aluka 'ilman nafi'a rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Ya Rabbana aqtarafna bi annana aqtarafna wa annana asrafna ala laza asrafna fatub alayna tawba taghsilu kulla hawa wa aminir rawati waghfir liwalidina rabbi wa mauludina wa kulli dhi aw jiratin aw suba wa muslimina ajma na'udzu bi kulli suli salla wa sallam rabbi wa alihi wa sahbi adada tasissubi hamdan katsiran da'im mahabbatin nasaim wa salamun 'alal mursalin fi kulli lahzatil abada 'adada khalqi wa midada kalimati rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri umsa wa dhakar rabbi waffiqna tartadhi qawlan wa fa'lan karama قبل أن تأتينا رسل منون واغفر واستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار ولا تولنا وليا سواك وحسبنا الله صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين عدد خلقه